Salam sejahtera. Kita akan sambung 8.2 komposisi kaca dan kegunaannya. Okay, ini handout yang saya bagi. Okay, topik ini dia uh, tiada konsep yang mendalam. Okay, tetapi topik yang sangat mudah untuk setkan soalan sebab topik 8 dengan topik 5 tingkatan 5 dia berkait dengan kehidupan harian. Maksud dia kehidupan harian tu ada banyak pakai benda kaca, ada pakai seramik, okay, ada alloy dalam construction building. So dia ada banyak benda berkait dengan kehidupan harian. Maka knowledge yang paling asas sekurang-kurangnya kita perlu ada. Okay, so ini 8.2 kita cerita tentang kaca. Komponen utama kaca ialah pasir. Kan? Okay, masa form 3 kita belajar pasir sand. Okay, so kita perlu bagi nama umum atau nama kimia dia. Silika nama umum seperti mama. Mama adalah kalsium karbonat. Marble, marble is calcium carbonate. Okay, silicon dioksida. SiO2, SiO2 formula dia. Formula, okay. So diperbuat daripada silika. Silika tu banyak diperoleh daripada pasir itu komponen utama kaca. Tak ingat semua paling tak paling kurang minimum kena ingat kaca daripada pasir. Tapi tak boleh setakat pasir itu tiga tiga boleh lah. Silika umum punya atau silikon dioksida. Okay, jenis kaca ada empat. Kaca soda kapur, kaca hablo plumbum, kaca silika terakul, terakul. Okay, sorry, kaca borosilikat. Kita ada empat. Okay? Dan setiap tu dia ada keistimewaan sifat dia. Maksud special punya sifat. Kalau tak boleh ingat itu, paling kurang kita ada sifat asas kaca. Contoh paper 2. Okay, dia suruh nyatakan sifat kaca. Sifat kaca maksudnya diterima untuk sifat asas kaca ini. Kalau setakat kata sifat kaca. Banyak sifat ada enam. Ini semua kaca ada sifat ini. Contoh yang pertama keras tetapi rapuh. Itu sebab dia sekolah kita pun sentiasa berlaku kaca, okey, pecah, jatuh. Sebab keras bila kita pakai tetapi rapuh, jatuh dia pecah. Itu maksud dia. Sifat asas kaca yang pertama. Kemudian kita ada lengai secara kimia. So kaca ini kalau you tuang asid, dia tetap okey. Dia tak berlaku perubahan apa-apa. Okey, maksud dia dia lengai secara kimia itu sebab dia kaca banyak digunakan. Okay, kita boleh tahan guna untuk tingkap, kereta, okay, tingkap rumah, semua itu sebab dia lengai secara kimia. Lepas tu kaca semula jadi dia lutsina. kecuali kita tambahkan benda. Okay, tinted. Tinted tu lain, tinted tu di bahagian luar saja. Okay, dia asal dia lutsina. Dua perkataan. Lutsina. transparent. Okey ah. Ha? Kemudian asas dia sifat asas kalis air. Kalis air waterproof ah. Ha? So, maksud dia tuang air ke, you kena air ke, ha, dia masih okey. Dia tak basah atau sebab dia kalis air. Baru boleh jadi tingkap kereta kalau basah macam kertas macam mana nak pakai sebagai tingkap kereta kan, kalis air. Kemudian kita ada penebat haba. Okey, penebat haba dan of course penebak elektrik. Okay, dia tidak mengalirkan arus elektrik untuk kaca itu. So ini adalah sifat asas kaca. Untuk apa-apa jenis kaca, kita ada sifat asas sebegini. Okay, harap you boleh ambil sesetengah sifat ini untuk hafal supaya tanya menyatakan sifat bahan A. Kalau bahan A itu kaca, so sifat ini diterima sebab dia tak tak dia tak kata yang istimewa ke apa tak ada pun tak ada itu sifat biasa saja okey sifat kaca. yang istimewa tu kita ada untuk logam peralihan contoh sifat istimewa itu you tak boleh sebut uh, sifat logam saja contoh mulu semua itu tak boleh boleh ditempa itu logam biasa kalau logam peralihan dia kena sebut membentuk sebatian berwarna mempunyai pelbagai lebih daripada satu nombor pengoksidaan itu maksud istimewa dia sifat istimewa sini sifat asas kaca sifat diterima juga untuk sifat okey sekarang kita lihat yang detail detail kita ada empat jenis di sini okey ini kalau keluar objektif satu topik lima ada satu objektif satu sebab 40 soalan kan so kira okay, ada satu di sini satu ini pun bukan kaca je mungkin seramik mungkin alloy, mungkin bahan komposit. Okay, So kaca soda kapur. Biasa kita ada silikon dioksida sebab ini kandungan utama dia. Nampak tak? Kandungan utama dia. Kalau soda kapur mesti ada silikon dioksida. Ini utama dia. Kapur, kapur maksud dia karbonat. Okay. So kita ada natrium karbonat, kalsium karbonat. Kapur. Batu kapur itu apa? kalsium karbonat. Okey, kulit telur. Kulit telur tu kalsium karbonat. Ada kandungan kalsium karbonat. Okey, that's why kapur ni nampak kapur senang. Kalsium karbonat. Dan ada juga natrium karbonat. Apa sifat yang selain daripada asas di atas tu? Takat lebur dia rendah. Takat lebur rendah. So untuk kaca ini mudah dibentuk so kita boleh leburkan dia sebab dia takat lebur rendah je okey kita leburkan dia dan kita boleh buat acuan lain so dia akan dibentuk semula okey acuan lainlah mould dia okey tidak tahan terhadap haba tinggi dan mudah retak apabila dikenakan perubahan suhu yang mendadak okey kalau you tiba-tiba ubah suhu dia panaskan, cepat-cepat panaskan dia. So kita ubahkan suhu yang mendadak tu, dia akan retak. Dia akan retak dengan retak maksud dia crack lah. Okey dan haba tu maksud di situ dia tidak tahan terhadap haba yang tinggi. Okey, so kita cek jawapan macam ni sepatutnya uh, ikut jangkaan memang you dah ada draft dia. Okey, sudah ada draft. So sekarang you semak jawapan dia. Ha, itu paling cepat paling berkesan tu ni. So you belajar banyak kali lah sebelum mula kelas you dah belajar sekarang check you belajar lagi nanti sebelum you bungkus benda ini nak simpan nota ini you baca kali ketiga sudah tiga kali sudah tiga kali so bila you ulang kaji kali keempat dah sempat sebelum masuk dewan sudah kali kelima so confirm boleh ingat punya. so ramai tercicis sebab tak buat dulu so hilang satu peluang masa kelas ini kurang fokus contoh kan Okay, dia ada benda lain, okay, gangguan hilang kali kedua. So kali ketiga itu kalau you lihat balik video, okay, at least ada lagi sekali untuk uh, nota ini lah. Okay, tak apa. Itu masih ada, okay, usaha masing-masing. Okay, kegunaan dia botol, bekas kaca, cermin, mentol elektrik dan kaca tingkap. Okay, ini kegunaan dia. Kalau you perasan untuk semua modul saya topik 5 ke topik sini kegunaan tu saya tak suruh you isi saya letak terus ya sebab antara banyak kegunaan ini you nak satu je okey jarang ada soalan suruh okey nyatakan tiga kegunaan tak ada punya dia akan cakap nyatakan kegunaan maksud dia ada banyak jawapan lah. mungkin ada 10 jawapan di situ so kita perlu satu je so contoh you baca sepintas lalu mana yang agak agak boleh ingat? Kaca tingkap. Okay ha, lah. Sudah diterima dengan baik. Okay, So, ini kegunaan dia. Kaca yang kedua, saya letak. Turutan dia tak ada. Lah. Tak payah turutan. Lah. Okay, so, you nak turutan pun you boleh buat sendiri. Tapi ada empat jenis. Lah. Kaca hablo plumbum. Nampak plumbum, mestilah ada plumbum. Okay, So, utama dia silikon dioksida. Seperti biasa. Lepas tu ada natrium karbonat juga. Tengok, saya itu sebab saya letak sama-sama. Lepas tu plumbum, mesti ada plumbum. Tapi dia plumbum dua oksida, PBO. Bukan PB. PB itu logam. So dia letak satu sebatian dia ke dalam, PBO. So sudah jadi kaca plumbum atau kaca hablo plumbum. Okay, untuk translate betul-betul daripada bahasa Inggeris dia, lead crystal glass. Okay, kemudian kita ada ketumpatan dia. So ini ini yang special lah, kira yang agak special khas untuk dia saja. Ketumpatan dia tinggi. Okay, maksud dia tenggelam dalam air punya confirm. Tapi semua kaca tenggelam dalam air juga. Kita tak boleh banding dengan air. Okay, kalau dia banding air, semua kaca tenggelam. So kita kena banding dengan ketumpatan lain lah, bahan yang lebih tinggi ketumpatan daripada air. So banding dia, dia ketumpatan tinggi untuk kaca hablo plumbum. Indeks biasan tinggi. Indeks biasan tu bila sebut benda ini, you kena fikir prisma. Okay, contoh yang segitiga piramid tu prisma itu. You pancarkan cahaya putih, cahaya biasa, dia boleh keluarkan tujuh warna dia. Sebab indeks biasan dia tinggi. Itu sebab prisma boleh guna untuk buat uh, eksperimen itu, Iaitu pancarkan cahaya putih. Nanti dia akan biaskan menjadi tujuh warna pelangi rainbow. Okay, so prisma dan barang perhiasan sebab indeks biasan dia tinggi. So itu kaca apa? Kaca hablo plumbum. aja atau setakat kaca plumbum saja. Okay, kemudian kita ada kaca silika telako, fused silika glass. So ini tak ada tambah apa-apa. Dia setakat silikon dioksida saja. Maksudnya bahan yang asas saja, bahan yang asas saja. Okay, so di sini takat lebu dia sangat tinggi, sangat tinggi. So dia di sini susah dibentuk lah. Bila takat lebu sangat tinggi, you susah dibentuk. Sebab you nak panaskan sangat-sangat tinggi suhu dia baru boleh lebu. Macam tadi itu senang dibentuk dia ada kaitan dia sebab dia takat lebu rendah. You panas tak lama dia akan lebu. Okay, lepas tu kita letak acuan yang baru, dia akan bentuk lah. Okay. Tidak mengembang atau mengecut dengan banyak di bawah perubahan suhu yang besar. Mestilah. Sebab takat lebur dia tinggi. So, setakat suhu biasa-biasa ini, dia takkan berlaku apa-apa. Okay, so tidak mengembang pun, dia tak, tidak mengecut pun dengan banyak di bawah perubahan suhu yang besar. Sebab dia boleh tahan suhu yang tinggi punya. Contoh, kanta cermin mata dan kanta teleskop. So, cermin mata kita, bagus ok, tahan punya so uh, contoh kita uh, memasak kan memasak dalam dapur tu di dapur memasak kita pakai cermin mata tak ada masalah ok, sebab cermin mata kita tidak melebur punya tapi ada yang bahaya bila pakai contact lens contact lens itu uh, saya tak pasti takat lebur apa berapa, berapa tapi kalau ter terdedah kepada api contoh yang sangat panas kan dia kemungkinan boleh melebur. So melebur rosak mata kita. Okey so itu ada kes pernah berlaku Okey so ini kaca silika teraku. Kaca borosilikat. ini yang biasa. Ini dalam makmal nanti amali akan nampak semua radas bahan itu kaca pun ya. Bika tabung uji kelalangkon itu semua daripada kaca borosilikat. Okey. So kandungan paling utama dia sama silikon dioksida dan dia ada natrium karbonat. So you boleh mula hafal natrium karbonat semua ada. Nampak tak? semua ada natrium karbonat. Kecuali yang asas punya kaca silika teraku, tak adalah. Okey sebab dia tak tambah benda lain. Kita ada kalsium karbonat. Kaca borosilikat pun ada kalsium karbonat. Maksud kandungan sebiji macam soda kapur tak cukup kuat kan? Maka kita tambah lagi aluminium oksida dan ada boron oksida. Okey, kaca borosilikat banyak digunakan untuk radas kaca makmal. Okey, radas makmal yang kaca punya semua daripada kaca borosilikat. Okey, sebab takat lebur dia tinggi juga, mempunyai ha ini keyword dia, pekali pengembangan yang rendah iaitu mengembang dan mengecut sedikit sahaja di bawah perubahan suhu yang mendadak, tidak mudah retak. Okay, so itu sebab dia kita pakai kaca borosilikat untuk membuat uh, radas magma, radas yang kaca punya. Okay, ya, so ini yang ada untuk topik ini untuk kaca. So knowledge yang paling asas, nota ini pun dah cukup. Ada kegunaan, dah boleh jawab. Nyatakan sifat, dah boleh jawab. Nyatakan komposisi untuk kaca tertentu pun boleh jawab. Sudah cukup. Okay, so objektif pun ada satu. Kalau keluar kaca, saya harap satu itu uh, betullah. Jangan tembak. Okay, sebab kaca bukannya banyak pun. Banding dengan ubat, saya rasa ubat lagi banyak. Okay, kaca sedikit saja Tak ingat sifat yang special ini. Paling tak ada sifat yang asas kena ingat. Okay, untuk menghadapi uh, peperiksaan awal lah. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Okey, terima kasih.